Kabayo bersama dengan Bos Betul. So, kali ini Bos Betul nak kongsikan 6 tips bagaimana untuk mencari supplier ataupun kilang kosmetik yang bagus. Yang kelima, cuba bina hubungan dengan supplier anda. Build the trust. Dekat sini adalah cara macam mana korang nak membina trust dengan supplier korang supaya supplier korang meyakin yang korang ni memang nak repeat order, memang nak buat order. Ini adalah salah satu tips macam mana korang boleh mendapatkan harga yang lebih rendah. Sebab bila korang dah build the trust yang korang ni betul-betul nak order dengan dia, barulah jatuh kepada poin yang ke-6. Cuba nego lagi harga. Katakan supplier tadi bagi harga RM2, tapi korang nak minta diskaun lagi 20 sen ke, 30 sen ke, still jimat. Kalau korang order 10,000 unit, dapat diskaun 30 sen, dah jimat RM300. So gunalah poin yang tadi tu, build the trust, kemudian cuba nego harga lagi supaya korang boleh dapat penjimatan. So inilah 6 poin yang Bos Betul bagi tahu tadi, bagaimana untuk mencari supplier yang bagus. So, Bos Betul mengharapkan sharing ini dapat memberi manfaat kepada founder-founder kosmetik di luar sana. Share the comment sikit. Bye! Kejap. Kalau nak mudah, contact je dengan Bos Betul. Buat order dengan Bos Betul. Kita dah jamin dah segala-galanya selesai dan selamat. Cuba DM sikit Bos Betul. Okay? Bye!